Oh, he was it. No. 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 เดี๋ยวนี้ไปเลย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 เ
你要来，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 你要
Ne? Then this is what in the near the hair. Mua. A mumma. Low and now what? Hey, man, put up for ya. Can say, Jalan, not other with it. Ah, sugar bar, told up, people. That's it, yeah. Baik lah kat dekat tu. Eh. Ya udah nak nak buat ni tu lah habis lah dek. Baik lah. Ni hit. Dah hilang. Jadi hilang. Kaki dah ni ni ya. Jadi. Ya hilang. Tak buat habis. Tak hayo. Ya. Tapi hari ni saya mau kerja dah. Tak boleh. Dia nak apa? Kau nak buat apa? Lo lo lo, tak boleh. But then, it was like, I don't know. Okay, right, let me. Get out. Taku cha chan kwa nahi. Nilo du la plai, boah. Go cha ya.
Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi? Kau boleh. Kau nak pergi tu ni ke tu nak kembali lagi?